Deck inside, Eh, Osri, tawat lakuna kimi karaganu lakuna hata United, pinnami angka 12 karana kidekya mata kusa kideki. Reta kotu ga apa? Peda pinnami mu. Peda kromi. Alla gani dinuka. Sat kata. Eh, dinuka alla gani. Loki hobana ne. Awar niya karana kideki pandu. Dale padu ingo. Pinnami mu. Aputala. Kida sabadi. Ya bhai manju raju manju. Keti wasa dinu kada dadi pehara. United. I am going to go to the United States. I am going to give you the name of the team. Out. Daddy, I am going to go to the United Kingdom. Look at the Gabba. I'm going to go to the United Kingdom.
Lakunu visi pahatu,
nama yang lese. Enak faham dengan. Karena ni mana patut no, lakunu. Bisi paha. Boleh kan ni? Boleh, boleh, boleh. Apa itu? Kau boleh. Karena kita apa itu tak nak dilapik. Boleh lagi. Ada batu. Nahulu kiri kiri pisat temai. Aibang. Bandar Pedesi. Memang targetnya anak turun, Nirbati sah, BVC kita samaje, atre. Nirbati, sekarang ni, dua targetnya ni mah awasan ni, dua targetnya pada timur dek hadir tu suka nak berdua, Nirbati sah, BVC, kandai. Dewi ni mati, dewi ni targetnya hadir tadi, dua targetnya dia tuin. Alat dia ni, kalau tu tayar kita dah lupa tista, dewi ni targetnya dah lupa tista, dewi targetnya dah lupa dah dah. फिर ने भी उनका कार्य सामने देखा मानले पढ़ी थी करना ये वाके में इतना मुतरब है तेरा नाम उस पर निकला है ही में ये वो तारंग सदा ये त्याग दूधर सदा अब तो बोल लेंगे दायित्व के लगा देंगे इसके भेद रत्नात्मा ये वाके जो विजय रत्नात्मा ये वाके में आपके अवत महत्मा ये तारंग सदा बोल लेंगे दायित्व के लगा देंगे गाड़ी के हरा याद करना पीड़ा समाज आपके यह पीड़ा समाज ये वाके आपके हाथों में पीड़ा समाज ओके Jadi, apa yang sahut tipu nama kita nanti dia akan kiri betul. Namun, bandar ini juga tidak sama dengan ada tipu baru tidak di kami, sama yang tidak ada. Jadi, namun, lakukan dekat ada tipu baru. Mewah sahut apa tu tidak sama dia tidak kerani lakukan dekat itu ni kaum sejuk. Ia tidak sama dia lakukan ekai apa tu lah dekai. Udah pernah firna KTP harap. Ketua Tua di Pehara angka pahadar nak kira juga, angka pahadar nak kira juga alusi ni ketua Pehara ini kerana ni bila tak kira sama aje. Berdua. Memang cara yang dalam peluang. Nubati sah BVC kandai mus, kita dalam sistem ni kalau kita happy, tapi aku ikhwan ini cara yang saya sih untuk sambil kita main lesi ala kata sih dalam sistem ni. Jadi tu hari kerja pun aku tiada sahaja na angkat kedatangan kita ni, namun sekali ini, okay, ini sekali ini, apa sahaja happy, dalam mata fakir tu mana pandu, kini ni apa? Apa cerita kita sama jenis? Kita sahaja ini, sahaja tu mana angkat kedatangan kita ni, sahaja tu, ya wasri, lakunu, tunai, apa tu leh, tunai. Handai ambil juga, sambil lakukan tatkah memang setahu di patenon, kiri ni juga. Angkai kita nak kira kira, angkai nak kira kira. Jadi, iswah waktu ini juga kiri ni juga dia cerai, kita handai. Atau kita kalau kiri kiri sama kiri sama ni kan, angkai kita nak kira kira, kiri ni juga. Walaupun tu aduh, tapi kita kira sama aja untuk kita. Tak takdir, apa sahaja yang kita harapkan, dia turun. Itulah nama. Lakon sehari, hampir takdir lagi tu. Lagi mana, hampir lagi dah sama aje. Mampu kita ni angkat dekat dalam kiri tu. Lagi mana, angkat dah hati dalam kiri tu. Takdir lepas kita dah ini, lepas biasa tu, hampir takdir lagi tu. Awak takdir tu. Biasa tu, kita ni lagi ni. Kiri tu ni takdir tahu, mata ini bertaruh ke jaya dah ni. Hidupin. Kalau beli tak sahaja kita kira kalau hidup terganggu hanya kita tidak sama je lucu. Akhir juga, kita sering malam, tanggung dan kita belum lagi kita tidak sama je. Tidak salah putih sahaja. Kalau yang mana tu? Sahut dengan hati yang terus. Ia tepat tiba, tepat terang. Ia sihkan dengan cuma kini menitik utama yang kita sering ada tu tanggung dan lain. Tak sahaja kita kira kalau hidup terganggu, kita tidak sama je. Kita sering malam, tanggung dan kita belum lagi kita tidak sama je.
Thank you.
ඔහුගේ ඉරට පිටා සමාජයේ වැඩි අපිට පිටා සමාජයේ පිළිගන්නවා මේ පිටා පිළිගන්න ඔව් අපිට දැන් පිටකන්නේ පිටකේ දැඩි විශ්වාසයයි ඔය හබුදල පිටා සමාජයේ විශ්වාසයෙන් තමයි ඔය පෙර එල්ල කරන තම පිටා සමාජයේ ලකුණු පිළි කරගන්න ලකුණු විශ්වාසවත් පත් කරගන්නවා හබුදල පිටා සමාජයේ පිටනේ ඉරට පිටා සමාජයේ වෙත වැඩි උත්සාහයකට යමුනාක 14 කර පිටකේ යාත්‍රේ ලකුණු 19ක් බාර් පත් වේ යුනයිටඩ් ලකුණු 20යි කාටකට තරගය ගිය පරිදි ඔය අසර්ථ වුණත් මේ අවස්ථාවේ විදයට ක්‍රීඩා සමාජය හමුවේ එයි වැඩි විශ්වාසකින් යුක්තව පෙරහර එල්ල කරන අපිට පාත්‍ර ලැබෙනවා අහතර පිළි ක්‍රීඩා ක්‍රීඩා සමාජය පෙරහර සාර්ථකයි නමුත් ලකුණු 21යි 21යි කාට කරගන්න දැස් කෙලකින් හමුවේ තමයි මේ තංගේ දෙන්නේ අපිට ක්‍රීඩා සමාජයේ ක්‍රීඩා සිටින ගොඩක් උදාහරණ යොදු වෙනවා ඒ අතරේ ලකුණු 22ක් පාඩ පත් කරගන්න යුනයිටඩ් ක්‍රීඩා සමාජයේ ලකුණු 22යි ඒක විශ්වාසයක් වැඩතේ මේ අපිට ක්‍රීඩා සමාජයේ ක්‍රීඩාවේ ඉන්නවා අපිට මේ තංගේ ක්‍රීඩකයි ඒක ක්‍රීඩා සමාජයේ
Nanakuru, new party, Kandam, BBC Kandam, Hikmani, Peter, Kuwata Karan,